ramai orang ingat ini ialah rumah kayu. Sebenarnya ini bukan rumah kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Design preview kali ini agak berbeza berbanding dengan design-design sebelum ini. Okey, pada kali ini kami menggunakan 100% design English. Okey, penggunaan dinding luar rumah ini menggunakan UAC plank. Okey, apabila penggunaan bata UAC plank, ramai orang ingat ini ialah rumah kayu. Sebenarnya ini bukan rumah kayu. Okey, bangunan ini berkeluasan dia 45 kaki, darat 53 kaki. Lebih kurang 2200 square feet lah. Okey. Bangunan ini mempunyai dua sudut yang berbeza di mana tanah dia tu tanah konolog. So dua design yang berbeza di mana design di bahagian hadapan dengan design di bahagian sisi. Okay, jom kita lihat design preview kali ini.